Okey, hai semua, selamat sejahtera. Hari ini cikgu akan ajar kamu bagaimana untuk buat menghasilkan ATURCARA HTML menu. Untuk pengetahuan kamu, menu merupakan pautan pantas kebahagiaan sesuatu yang lain. Ada 4 jenis menu: pautan statik, static link, menu jenis jadual bawah, drop down menu pelbagai tingkat, multi-level menu, dan menu terapung, floating menu. So, kalau kamu tengok gambar yang bawah ini adalah menu pelbagai tingkat, iaitu multi-level. Kamu tekan satu, dia akan pergi ke tempat yang lagi satu, yang lain kamu boleh pilih. Pautan statik, dia lebih kepada bullet point and dia menggunakan pautan teks. Menu terapung ataupun floating menu, dia terapung. Bila kamu bergerak scroll down atau scroll up, page tu dia masih ada di situ, dia bergerak. Okay, dengan menu jenis jadual bawah ataupun drop down menu, ada nama lain dipanggil pull down menu, dan banyak digunakan semasa dalam form, dalam quiz dan sebagainya. So kita akan tengok bagaimana nak menghasilkan kod arahan menu. So, cikgu akan tunjuk menggunakan REPL.IT. First, kamu create REPL.IT dan akhirnya kamu padam semua, dan ataupun kamu tinggalkan yang penting. So, yang ni cikgu suka buat tag-tag yang patut ada mesti ada dulu. Supaya tak tertinggal. Yang ini yang basic dan kita letakkan title. Yang ini menu. Okay, menu dia ada banyak. So, kalau kamu tengok pada slide, okay, kita akan tengok. Yang ini adalah contoh kod. Kita akan fokus kepada static link, pautan static, dan juga drop down menu ataupun pull down menu. So kalau macam static link, kita ada banyak jenis, iaitu ordered list ataupun unordered list. Kalau ordered list, kita nampak dia ordered list dengan unordered list, iaitu pautan static, kita menggunakan NAV. NAV ni adalah stands for navigation. And kalau ordered list, OL. Ordered list ni macam A1, A kecil, dia ada yang nombor lah, dia ada susunan nombor. Kalau UL, unordered list, dia bentuk square ke, circle ke, dan pelbagai lagi. Kalau kita tak ingat kod ni, tag ni, kita boleh juga search di W3 School. Kat situ ada banyak contoh yang kita boleh lihat. So ini hasilnya apabila telah kita programkan. Yang bawah ini adalah drop down menu. Drop down menu nama lain adalah pull down menu, drop down list, drop down box. Ini adalah nama-nama lain. Yang ini selalunya digunakan dalam form. Tapi kita akan tengok jugalah bagaimana untuk menghasilkan drop down menu. Drop down menu dia menggunakan slide. Kita tak guna nav, dia guna slide sebab kita pilih satu daripada senarai yang telah diadakan. Okey. So kita cuba kod. Kita buat nav dulu. Okey, yang pautan statik. Dia menggunakan nav. Okay, navigation. Lepas tu contohnya cikgu guna ordered list. Ordered list type apa? Contohnya type, dia boleh pilih A1, A kecil, Roman. Contohnya cikgu nak A kecil. Dan dia punya ni adalah LI list. Contohnya tak nak. Contohnya Google.
cikgu tunjukkan satu dulu. Yahoo. Okay, dah buka mesti tutup. OL tu pun kena tutup, nav pun kena tutup. Okay, for example macam ni, kita akan buat senarai. Tetapi kita tak boleh klik dekat Google dengan Yahoo tu. Sebab list kita tu tak ada reference. So, apa yang kita kena buat, kita kena tambah AHREF, reference. Reference apa? So, yang ini baru kita letak sama ada kita nak www.google.com. For example, kalau macam ni. Dan pastikan A kita pun ada tutup. So, kita tengok kan perbezaannya. Kalau kita ada reference, ada pautan teks, dia akan ada keluar warna biru dan garisan. Kalau kita tekan, dia akan pergi. Dalam REPL.IT ni dia tak akan keluar. Macam mana kita nak cuba buat? Kita pergi ke open in new tab. Okay, dia akan keluar ni. Bila kita tekan, kalau tak keluar ni maksudnya website ada salah. Oh ya, sekejap kita tengok. Okay. Okay, tadi bila kita letak reference AH reference www.google.com, kita try tak boleh kan? So, kenapa tak boleh? Sebab kita tak letak ni HTTPS. Dia kena betul-betul link yang betul. Okay, so contohnya macam ni, kalau kita tekan dekat sini memang tak boleh, dia takkan keluar. Tapi bila kita buka dekat new tab, kita cuba, tada, dia akan keluar ke Google for example. So let's say yang ini ke Yahoo. Kita boleh just copy paste kalau kita dan kita tukarlah ke Yahoo. And run. Pergi dekat new tab. Tekan Yahoo. Dia pergi ke Yahoo. Tada! Ini adalah static link untuk ordered list. What if kita tak nak ordered list, kita nak unordered list? Contohnya saya guna yang sama. Tapi kita ubah ke UL. So UL type yang ada adalah contohnya cikgu guna square. Kita ada beza lah. Yang atas tu ordered list, yang bawah ni unordered list. Kalau kita buka ke menu, ke new tab, ada beza. Kita try to klik, jadi ke tak? Okay, try to klik, jadi tak? Jadi maksudnya berjayalah menu static link kita, pautan statik kita. Okay, yang ini untuk pautan statik. Untuk pull down menu, dia tak guna nav, kita guna select. Tapi kebanyakannya kita akan guna semasa menghasilkan form. So yang itu nanti kemudian kita akan lihat. Tapi ini adalah untuk pautan statik dalam menu. Selamat mencuba. Bye bye.